Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak share di sini secara ringkas bisnes RM10 ni kan, di mana kita bermodalkan RM10, so kita boleh dapat pendapatan sehingga RM300,000 dengan satu akaun kan. So kalau kita ada modal lebih, kita boleh masuk 3 akaun, ada modal lebih kita boleh masuk 7 akaun sekali kan. Tapi make sure kita masuk 7 akaun atau 3 akaun tu, kita boleh, kalau kita masuk 3 akaun kita kena cari 6 orang yang aktif bawah kita yang boleh buat kerja kan. Kalau dia tak buat kerja, dia duduk diam-diam, maka kita mungkin kemungkinan besar kita punya income akan terberhenti di situ lah. Dan kalau kita tak rasa kita tak ada confidence, kita masuk satu akaun pun boleh kan. So kita cari 2 orang yang bergerak, 2 orang yang bergerak, bukan 2 orang yang tidur kan. 2 orang yang bergerak, yang dia bergerak maksudnya dia boleh ada kawan-kawan dia yang dia boleh introduce, dia boleh sharekan produk RM10 ni, dan dia boleh mendapatkan pendapatan daripada program ni kan. RM10 saja, RM10. Jadi risiko pun kurang. Saya ingat daripada orang yang tak berduit pun, orang yang berduit, orang yang I40, orang yang 40 ke, semua boleh buat program ni. Yang cuma dia perlu buat, dia perlu sharekan peluang ni kepada kawan-kawan dia, supaya kawan-kawan dia pun boleh buat duit macam mana yang ada di dalam plan ni. Semua bisnes RM10 ni, okey. So kita pergi ke next slide. Next slide ni adalah ni adalah pada apa orang panggil tu, dia punya potential income potential income dia. Mana-mana potential income dia kita boleh dapat dibayar sehingga 15 level kan. Level kita boleh dapat 327,000 Kalau ni kalau perfect 100% lah, perfect hierarchy kan. So kalau dia accumulate, dia boleh pergi sehingga 491,520 kan. 491,520, okey. Dan setiap orang yang sponsor, yang kita direct sponsor, kita dapat RM10, okey. Kita boleh dapat RM10. Kalau kita sponsor 10 orang, kita boleh dapat RM100. Kalau kita boleh sponsor 2 orang, kita dapat 2 kali RM10. Setiap satu sponsor tu kita dapat RM10. Dan kali dengan berbanyak yang tuan, puan, encik, adik-adik semua boleh sponsor. Banyak sponsor, banyaklah income kita boleh dapat daripada sponsor bonus. Itu bonus yang pertama. Dan bonus yang kedua ni, kita ada bonus stage ni, di mana kalau kita tengok modal RM10 ni kan, stage 2, kalau kita ada 4 orang yang upgrade bawah kita kan, kita boleh dapat duit yang di upgrade tu RM40, okey. So kita dapat total accumulate RM40. Dan stage 1 ni memang kita tak buat apa-apa duit lah, sebab kita dah makan bonus sponsor RM10 tu. Dan stage kedua ni kita dapat 4 orang yang bawah kita tu, yang ada 2 orang yang kita cari tadi tu, dia cari 2 orang, so 2 campur 2 jadi 4 dia nak upgrade ke stage seterusnya, dia akan kena bayar RM10. So RM10 itu akan dapat ke kita. So kita dapat RM40, okey, kita dapat RM40. So bila kita dah dapat RM40 ni, kita pun kena naik, kita nak kena upgrade, kita masuk ke stage 3 kan. So kita pun kena bayar RM10 untuk kita upgrade RM10 tu kita kena upgrade, kita kena bayar pada admin supaya kita boleh upgrade ke stage yang seterusnya, okey. So stage 3 ni kita boleh dapat RM80 kan. Total accumulate 40 campur 80, so jadi 120, okey. Ni 80 campur 40 dapat 120. Macam mana kita boleh dapat 8 orang ni? Bila orang bawah kita yang 8 orang tu, dia upgrade kepada stage 2, okey. Dia masuk stage 2 je, so dia dah upgrade, duit tu dapat dekat kita lah, okey. So kalau kita pergi ke stage 4 kan, dan bila kita dah dapat duit situ, so kita boleh upgrade ke stage 4. So kita tambah lagi, kita upgrade dengan RM10 ke admin, so automatic kita dah masuk stage 4, okey. Stage 4. Dan orang yang 8 orang tadi cari 2 orang, dia jadi 16 orang kan. Jadi 16 orang. So kalau dia upgrade kepada dia akan upgrade kepada stage 3, yang 6 orang ni, 16 orang ni dia upgrade pada stage 3. So kita akan dapat setiap satu orang ni RM10. RM10 kali 16, so 160. 160 tadi kita dapat 120, so kita akan dapat 240.
So 16 orang ni dia kena upgrade, dia aktif dan dia upgrade ke stage 3. Kalau dia tak upgrade ke stage 3, kita tak dapat duit lah kan. Kalau dia upgrade sampai stage 2 saja, stage 2 dia duit tu akan sampai ke sini saja, ke stage 1 je kan. Maksudnya dia mesti upgrade ke stage 3 baru kita akan dapat RM10 daripada dia, dan duit tu masuk ke dalam wallet kita. Dan sama dia punya proses sampai ke bawah sampai ke stage yang ke-15 ni. Okey, kalau kita tengok gambar ajar macam mana benda ni dikira kan. Okey, so contoh anda sponsor Ali direct sponsor anda dapat RM10 sponsor. Anda sponsor Bakar aktif, dia dah bayar RM10 pada admin, so anda automatik dapat RM10. So anda sponsor diorang, so anda dapat RM20. Okey, sponsor Ali RM10, sponsor Bakar RM10, RM20. So anda dah lengkapkan dah punya hierarki dengan adanya 2 orang ni. So anda pun boleh upgrade dengan ada RM20 tadi, gunakan duit RM10 tadi untuk kita upgrade, dan kita jadi masuk ke dalam stage 1 kan. Kita masuk dalam stage 1. Kita jadi dalam stage 1 lah. Stage 1 tadi kalau kita tengok kita tak dapat duit apa, tapi sebab kita dah dapat duit tu daripada direct sponsor tadi, okey. Dari direct sponsor tadi kita boleh dapat duit tadi kan. So kalau tengok tadi, kalau ke stage 2 kan, stage 2 si Ali sponsor Acong, Ali dapat RM10, tapi kan anda dah ada orang lebih, anda sponsor seorang lagi kan, tapi dia tak boleh letak direct kan. Anda tak boleh letak direct sebab dia 2 kaki je. So dia akan turun kepada Ali. Okey, yang hitam ni maksudnya indirect sponsor So Daud masuk bawah Ali kan. Apa yang anda dapat RM10. Ali tak dapat apa-apa, Ali cuma dapat RM10. Tapi Ali dah lengkapkan dia punya hierarki ni kan, si Chong dengan Daud, sebab dia perlukan 2 kaki tadi kan. So dia dah cukup, dia boleh upgrade. Dia dapat RM10 tu, dia upgrade. So dia akan upgrade untuk masuk kepada stage 2. Okey, dia boleh masuk dalam stage pertama dia masuk stage pertama, kita stage 2 anda dah masuk stage 2 sebab anda dah upgrade tadi, dah masuk dalam stage 2. Okey, so bila Bakar Bakar dan kes Bakar pula, Bakar sponsor Emma dapat RM10, Bakar sponsor Farah dapat RM10. So dia dapat RM20. Dia punya hierarki pun dah lengkap. Okey, hierarki dah lengkap. So dia RM20 tu dia boleh keluarkan RM10 untuk dia upgrade. So Bakar dah upgrade kepada stage 1 kan. Kita kat sini kita ada 4 orang, kita dah masuk stage 2. Anda ada 4 orang kat bawah ni dah. Okey, Chong, Daud, Emma dan juga Farah. So bila Chong ni dia sponsor sorry. Bila Chong ni dia dah sponsor Gani, dia dapat RM10. Dan sponsor Hana dia dapat RM10. So dia akan dapat RM20. Okey, Chong dapat RM20 kan. Apa yang kita dapat kan? Apa yang kita dapat bila dia lengkapkan hierarki dia ni. So bila dia nak upgrade dia kepada stage 1 tadi kan, so RM10 itu kita akan dapat. Okey, Chong nak upgrade, kita dapat RM10. Daud dia dah cari 2 orang, dia nak upgrade, kita dapat RM10. Emma dia nak upgrade kan, dia dah cari 2 orang kali dengan Lydia ni, dia dapat RM20. Bila dia upgrade saja RM10 tu dapat kat kita, dapat kat anda RM10 Farah pun sama juga, bila dia dah cari 2 orang kan, Farah sponsor Naden, dia sponsor Money, so dia dapat sponsor RM20. Farah nak upgrade pada stage yang seterusnya, RM10 tu dapat kita. So kita dapat 1, 2, 3, 4. So kita dapat RM40 daripada 2 orang upgrade. Okey, daripada 2 orang upgrade. Okey, bila si Gani ni Gani dah sponsor, Chong dah sponsor Gani, Chong dah sponsor Hana kan.
So Gani pun sponsor lagi 2 orang kat bawah dia, kan. Dia pun upgrade. Okey, dia upgrade, duit tu dapat dekat Gani. Bila dia upgrade, duit tu dapat dekat Ali. Okey, duit tu dapat kat Ali. Duit tu dapat kat Ali. And then bila dia upgrade lagi kepada stage kedua, baru duit tu kita dapat. Duit tu kita dapat kepada anda, kan. Pasal proses dia macam ni. Dia setiap orang dalam ni dia akan upgrade kepada level 1, level 2, level 3 dan level 4, level 5, level 6 dan level 7, kan. Dan seterusnya dan level sampai ke level 15, kan. So bila Gani upgrade saja, kan, duit tu dapat kat Ali. Okey, kan. Bila Chong upgrade dapat kat kita. Tapi bila Gani upgrade dapat kat dia dulu. Tapi bila Gani upgrade lagi kepada stage 2, kan, dapat kat kita. Okey. So bila dia semua dah upgrade kepada stage 2, 4, 6, 8 ni, so kita akan dapat RM80. Dapat dia upgrade ke stage 2 tadi, Dia kena upgrade ke stage 2 baru kita dapat duit. Kalau dia upgrade ke stage 1, kita tak dapat duit. Yang dapat duit adalah bakar. Okey. Setiap orang ni dia kena ikut dia punya proses, kan. Ikut proses upgrade stage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan seterusnya, kan. Bila tu contoh kat bawah ni, kalau dia dah cari 2 orang, dia dah Gani cari 2 orang dan Gani upgrade, kan, duit dapat dekat Ali, kan. Okay. Dan seterusnya macam itu, seterusnya macam itu. Okey. Dan bisnes lain RM10 ni juga kita tengok ni bila kita login, kan. Bila siapa dah aktif buka login, kan, dia ada referring just tekan butang copy URL ni, kan. So kita dapat referring, referral link ni kita boleh share kepada kawan-kawan kita, dan kawan-kawan kita mendaftar gunakan referral link tu. So kita dapat pendapatan duit sponsor RM10 tu direct kepada kita, kan. Dapat RM10 daripada kita, dan dia boleh share kepada kawan-kawan dia. Dan dengan perkembangan downline ataupun rakan kongsi kita kat bawah tu, so dia upgrade dan upgrade seterusnya, dan kita setiap masa dia akan masuk secara pasif, secara pasif, kan. Kita tak kira lah pagi, petang, siang, malam, mesti dia upgrade dia. Pagi dia dapat, petang pun dia dapat. Tapi ikut tadi stage yang saya explain tadi, kan. Setiap orang tu dia ada kena ikut stage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tu sampai ke 15 tadi tu, kan. Tapi yang penting dalam perniagaan ni, kita seramai boleh kita share, kan. Seramai mana kawan-kawan kita yang berminat, kita bercerita saja. Dia minat tak minat pun tak apa, kan. Kalau dia minat dia boleh register, tak minat tak apa. Sebab apa, modal dia RM10, kita buat kerja sekali, insya-Allah kita dapat duit berkali-kali. Kita dapat duit tu berkali-kali selagi sistem ni berjalan, kan. Dan downline kita bergerak, selagi tu kita ada dapat duit, kan. Sama ada dia level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 sampai ke 15 tu, kita pun kadang-kadang dah tak boleh kontrol, kan. Tapi kita cari, kita teruskan perniagaan ni, kita terus share kepada kawan-kawan kita dengan modal RM10. Mungkin dia tak menjadi satu kesusahan kepada dia orang, dan dia boleh masuk program ni dan boleh buat secara serius ataupun secara santai, kan. So apa yang kita perlu buat, kita cuma introduce pada kawan